Okey, kita sekarang boleh bagi dia maintain dekat sana. Oh shit. Oh my god, he's coming. Hati-hati kawan. Ada roti, ada pisang. Tadi dia cakap mana? Okay, kita sekarang boleh bagi dia maintain dekat sana. Oh shit. Oh my god, he's coming. Hati-hati kawan. Ada roti, ada pisang. Tadi dia cakap mana?